Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada barisan penghakim yang ada lagi bijaksana, menjaga masa yang setia dengan masanya, serta sinar pendengar sekalian. Berdirinya saya di sini untuk menyampaikan sebuah syarahan yang bertajuk Pandemik COVID-19. Sebelum saya melangkah dengan lebih jauh, izinkan saya menguraikan satu persatu tajuk syarahan saya. Menurut Kamus Liman Bahasa Edisi keempat, pandemik bermaksud wabak penyakit yang tersebar begitu luas sehingga seluruh wilayah, benua dan dunia. Manakala COVID-19 juga dikenali sebagai virus yang mula dikesan pada 19 Disember 2020 di wilayah Wuhan, China. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO telah mengisytiharkan wabak ini sebagai pandemik pada tahun 2020. Kes pertama di Malaysia disahkan pada 25 Januari 2020 yang mana melibatkan para pelancong dari China masuk melalui Singapura. Virus ini merebak melalui saluran pernafasan iaitu mulut dan hidung. Antara jika anda dijangkiti virus COVID ini ialah demam, batuk, sakit tekak, sukar bernafas, hilang dari rasa atau bau. Sakitan yang teruk akan mengakibatkan rana paru-paru sehingga boleh menyebabkan kematian. Wabak ini telah menakutkan rakyat seluruh dunia kerana kematian boleh berlaku secara tiba-tiba tanpa menunjukkan sebarang gejala. Seyakini kes positif harian COVID-19 telah mencecah 20,000 manakala kes kematian pula telah mencecah 19,000 kes. Malaysia kini berada di tempat ketiga antara di Asia Tenggara selepas Indonesia dan Filipina. Kerana ini amat memberikan kita semua. Sidang pendengar yang saya hormati. Penularan virus yang begitu cepat ke seluruh dunia telah mendatangkan pelbagai implikasi negatif kepada sesebuah negara. Ekoran daripada peningkatan jumlah kes yang mendadak pada Mac 2020, Kerajaan Tan Malaysia yang diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin telah melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan iaitu PKP yang pertama pada 18 Mac 2020. Pelaksanaan PKP ini telah menyebabkan beramai pihak terkesan antaranya kehilangan pekerjaan dan punca pendapatan. Pandemik ini telah memberikan kesan ekonomi yang buruk kepada Malaysia dengan penurunan nilai mata wang dan penyusutan KDNK negara. Selain itu, ia hanya juga turut memberikan kesan sosial kepada besar kepada masyarakat Malaysia di mana kita tidak boleh bergerak bebas seperti sebelum ini. Justru itu, bagi mengekalkan penularan virus ini, pihak kerajaan telah memperkenalkan pelbagai prosedur operasi standard SOP baharu seperti SOP pembelajaran dan pengajaran, aktiviti sosial, keagamaan dan aktiviti perkahwinan. Kita digesak untuk mengamalkan norma baru dalam kehidupan seperti memakai pelitup muka, menjaga penjarakan sosial, kerap membasuh tangan serta mengelakkan diri daripada kawasan yang sesak. Pihak kerajaan juga telah mempelancarkan aplikasi MySejahtera dan membuka pusat kuarantin. Selain itu, program imunisasi COVID-19 kebangsaan telah dijalankan sejak akhir-akhir bulan Februari 2021. Program ini untuk meningkatkan sistem imunisasi dalam kalangan masyarakat Malaysia. Oleh itu, marilah kita berganding bahu dan bekerjasama bagi mengekangkan wabak COVID-19 ini daripada terus membinasakan dunia. Usaha ini perlu dianggap bersama kerana bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Sekian, terima kasih.